Hello, hi, assalamualaikum. Okay, Kasha tunjuk kat korang pasal Kasha punya Sedure whitening cream instant. Okay, so basically lepas Kasha make up sebuah benda, kadang-kadang kita make up, muka kita lagi putih daripada kita punya leher kadang-kadang, tangan kadang-kadang kan. So I will show you to guys. Okay. And the best part is dia sangat-sangat melembabkan kulit. And bau dia wangi sangat-sangat. Tak tipu korang. Okay, so let's see, let's see kan. Kasha akan letak dekat my hand. And the way dia absorb dalam kulit you, sangat-sangat lembut. Ya Allah, sedap dia. Tuhan je tahu. Dengan wangi, dengan putih dia yang tak apa orang kata, tak bercampur. And then dia masuk kat kulit korang. Ha, saya tengok beza kan. And it looks so natural. Tak nampak langsung macam putih yang kelabu tu. Ha, Kasha suka gila. Okay, so I'm gonna go another side also. Ha, padam. Okay, saya akan kat sini juga. Kat sini. Hai sayang. And then saya letak sebelah sini juga. This is cream whitening instant, tau. Kalau macam kulit korang macam a bit tan ke apa ke, pakai sikit je. See? Macam tengok, ha. Oh my god. Sumpah dengan wangi dia. Dan dia punya kebaikan dia, dia dapat merawat skin at the same time. Kalau ada macam apa orang kata tu, kalau ada scar-scar ke apa ke, dia merawat, dia melembapkan kulit, dia memutihkan kulit kita yang tidak melampau. Tapi bila kita apply pun, dia sangat-sangat-sangat masuk dalam skin kita, terus serap. Okay, let's say kan macam ni leher Kasha. Kalau contohlah makeup Kasha tu lagi cerah daripada ni, Kasha akan letak juga kat leher. Pakai. Sedap gila. See? Okay. Tengok, ha. Automatic dia akan jadi macam putih yang natural. So you guys don't need to go and cucuk ke apa benda ke. Just pakai je lotion ni. Nak putih kan? Pakai lotion ni. Nak sekata pula dengan makeup kita. Kadang-kadang makeup kita terlampau putih ke apa ke, kita pakai yang ini. Tengok leher Kasha. Semua benda. Aryan, kau tak tahu Kasha kat Tisha ada kat atas tu macam sample. Bukan kat atas sana. Ada tak? Ada tak? Tak ada apa-apa. Hai Lala. Okay, Kasha nak tunjuk kat korang yang ada free sample yang Kasha nak bagi kat korang tu kan. Okay, kejap eh. So kalau korang nak beli ni, okay, Kasha buat benda ni very limited edition. Memang sangat-sangat limited. And kalau nak buat pun, kalau korang nak order pun, next korang kena buat pre-order siap-siap. Okay. And it's sangat-sangat-sangat reasonable the price. Sebab produk dia bagus. Sangat sesuai. Tapi tunggu kejap tau. Okay. Kasha nak apa? Nak tunjuk yang free sample yang Kasha nak bagi korang tu. Sekejap tau.
So yeah. So ni packaging Kasha sedure. And then ni adalah free sample yang Kasha akan bagi pada 200 pemenang. So Kasha dah bagi 20 pemenang tu. So korang boleh try dulu dengan tube ni. Sebab apa Kasha berani bagi sample? Sebab Kasha tahu benda tu bagus and korang kena cepat-cepat order, okay? Kalau korang nak order, korang pergi kat bio Kasha. Okay, kat bio Kasha tu ada link. So just tekan kat situ je, okay? Thank you.